はい。Kami di Traveloka nak sponsor next video awak. Tapi awak promote lah kami. Boleh. Tapi tak mau buat macam iklan kat TV. Kita buat parody. Ha? Parody apa? Serahkan pada follower saya. Ih, tak malu. Huh? Dah tua-tua pun putih puasa. Eh, apa ni benda dah setelah tak share kan? Penat tu. Cantik. Oh, ini nak main. Awi tengah nurut. Tapi, macam mana nak terus dia? Segan lah. Kau pergi je lah panas raya dia. Betul juga. So, bila kita boleh go Terengganu sekali, Tony Stark? Tak mau aku. Tony Stark. Bukan Stark berdua taman tu. Dah tahu tiket bas habis. Gunalah Traveloka. Booking terus flight dengan hotel kat Terengganu tu. Lepas tu, pergi rumah awak. Tak mau peluk. Sila bambus. Gulak open house awak. Serang laba-laba hang kat highway. Mana ada guna. Man, piti-piti ada ambil. Belajar malam. Show effort kat awak tu. Guna Traveloka. No hidden charge tak? Ish, penatlah hasil. Kau lelah bamen? Bukan. Astagfirullah. Oh, budak. Tapi kau melekat atas siling. Eh, tu kan kami terbalik. Hang rehatlah, Man. Puasa penat kan? Biarlah budak-budak tu nak main mocun. Biar pergilah kat makcik mocun tu. Lupakan saat jadi lelabah, Man. Jadi manusia biasa. Tapi aku spirit. Kakak pun nak fly. Tapi kau bukan boleh terbang. Masa untuk aku test terbang. Stay high, stay fly. Kau gimana? Aku nak halang orang jual mercun. Abang mercun nu. Hello, my mind. Sama dua tahun kek memang pro player. Sekarang orang mercun gue yang habis. Gue repot download. Foto tolong nu.